Bayangkan ini, dua negara jiran, sama rumpun, sama bahasa, hampir sama budaya. Tapi hari ini, satu negara dah mula tinggalkan yang satu lagi. Bukan dalam perang, bukan dalam politik, tapi dalam ekonomi, dalam pembangunan, dalam masa depan. Dan yang paling mengejutkan, ramai antara kita yang tak sadar ini sedang berlaku. Dalam video ini, kita akan buka satu persatu fakta yang mungkin buat kamu rasa tak selesa. Tapi itulah yang kita perlu dengar. Kalau kamu tengah dengar nih sekarang, tolong bantu aku buktikan sesuatu. Kawan aku dari Jakarta cakap, orang Malaysia tak akan ambil kisah tentang Indonesia. Dia kata, channel ini takkan ada orang tengok pun. Tapi aku percaya, cerita macam ini perlu didengar. Kalau kamu rasa kita kena saling paham antara dua negara serumpun ini, tekan like sekarang. Tunjukkan yang dia salah. Assalamualaikum dan selamat datang semula. Jadi mari kita mulakan dengan satu fakta yang ramai tak jangka. Pada tahun 2024, KDNK Indonesia telah mencecah lebih USD 3 triliun. Malaysia, kita berada di sekitar USD 430 billion. Selisihnya besar. Tapi tunggu, itu bukan cerita penuhnya. Size ekonomi memang berbeza, sebab penduduk pun berbeza. Indonesia ada 280 juta orang, Malaysia 33 juta. Tapi ini yang menarik, kadar pertumbuhan Indonesia konsisten antara 5% setiap tahun, walaupun melalui tekanan global. Dan mereka bukan setakat bergantung pada satu atau dua industri. Mereka sedang bina sesuatu yang lebih besar. Aku nak kamu bayangkan ini. 5 tahun lepas, kalau kamu sebut Kereta Nasional Indonesia, orang mungkin gelak. Tapi hari ini, mereka dah ada SMK. Mereka ada perjanjian dengan pengeluar kereta elektrik antara bangsa. Dan paling penting, mereka sedang bina ekosistem baterai kendaraan elektrik sendiri yang dijangka jadi antara terbesar di dunia. Kenapa? Sebab Indonesia ada 52% daripada simpanan nikel dunia. Dan nikel itu adalah bahan utama dalam baterai EV. Mereka tak jual bahan mentah nih murah-murah lagi. Pada 2020, Indonesia haramkan ekspor biji nikel. Keputusan itu buat dunia terkejut. Tapi hasilnya, pelabur asing masuk berbondong-bondong untuk bina kilang pemprosesan nikel terus di dalam Indonesia. Malaysia pun ada sumber semula, jadi yang kaya. Kita ada petroleum, kelapa sawit, getah. Tapi soalnya, adakah kita nilai tambah dengan cara yang sama agresif? Itu satu soalan yang patut kita renung. Tapi ini bukan tentang siapa lebih bagus. Ini tentang arah perjalanan. Aku nak bawa kamu ke satu tempat yang mungkin kamu tak pernah dengar nama dia. Ibu Kota Nusantara. Atau IKN. Ini bukan sekadar proyek pembangunan biasa. Ini adalah ibu kota baru Indonesia yang sedang dibina dari kosong di tengah-tengah hutan Borneo di Kalimantan Timur. Kos pembinaan dijangka mencecah USD 32 billion. Mereka nak pindah fungsi pentadbiran kerajaan dari Jakarta ke sana menjelang 2028. Visinya, sebuah bandar pintar yang berjalan dengan 80% tenaga boleh diperbaharui dengan hutan bandar, dengan infrastruktur digital kelas pertama. Bayangkan, kamu nak bina Putrajaya dari awal, tapi 10 kali ganda lebih besar dan lebih ambisius. Itulah IKN. Kita di Malaysia bangga dengan Putrajaya. Kita patut bangga. Tapi Nusantara ini bukan setakat ibu kota baru.
ia satu pernyataan kepada dunia bahwa Indonesia serius dalam merancang 100 tahun ke hadapan. Dan disinilah cerita menjadi lebih menarik. Selama berdekad-dekad, ramai pekerja mahir Indonesia datang ke Malaysia untuk cari peluang yang lebih baik. Kita semua tahu nih, di tapak pembinaan, di kilang, di rumah-rumah kita sendiri sebagai pembantu rumah, ratusan ribu. Ada anggaran hampir 2 juta pekerja Indonesia berada di Malaysia pada sesuatu masa. Kita dah biasa ya dengan situasi ini. Tapi tren itu sedang berubah. Dalam tempoh 5 tahun ini, Indonesia dah mulai tarik balik profesional mereka. Bukan dengan paksaan, tapi dengan insentif. Mereka bangunkan kawasan ekonomi khas. Mereka bagi pengecualian cukai kepada syarikat teknologi yang nak masuk. Mereka labur besar-besaran dalam University Technical. Dan paling penting, Jakarta kini ada startup ekosistem yang setanding dengan mana-mana bandar besar di Asia Tenggara. GoTo, induk kepada Gojek dan Tokopedia, kini bernilai berbilion dolar. Ini bukan startup kecil-kecilan. Ini syarikat teknologi yang dah ubah cara hidup ratusan juta manusia. Dan ia lahir dari Indonesia. Kita di Malaysia ada Grab. Tapi, kamu tahu tak, Grab diasaskan oleh orang Malaysia. Tapi, ibu pejabatnya di Singapura. GoTo, ia kekal di Jakarta. Itu satu perbedaan yang subtle, tapi bermakna dalam konteks ekosistem teknologi sesebuah negara. Sekarang aku nak tanya kamu sesuatu yang mungkin buat kamu terpikir. Kalau kamu seorang graduan muda Indonesia hari ini, pilihan kamu adalah pergi ke Kuala Lumpur dengan gaji yang lebih tinggi atau kekal di Jakarta dengan peluang kerja yang semakin berkembang, kos hidup yang lebih rendah, dan keluarga yang dekat. 5 tahun lepas jawabannya mungkin Kuala Lumpur. Hari ini tidak semestinya lagi. Ini bukan andaian. Ini refleksi daripada data migrasi dan tinjauan pekerja muda Indonesia yang dilakukan oleh berbagai institusi penyelidikan dalam beberapa tahun kebelakangan. Dan ini bawa kita kepada satu perkara yang kita jarang bincang secara terbuka. Malaysia bergantung pada tenaga kerja asing, terutama dari Indonesia, untuk berbagai sektor. Pembinaan, perladangan, pembuatan. Kalau aliran pekerja ini mula perlahan, adakah kita bersedia? Adakah otomasi kita cukup maju? Adakah anak muda tempatan kita bersedia isi kekosongan itu? Ini bukan kritikan. Ini soalan yang perlu ada jawaban. Tapi ini bukan semua sisi cerita. Sebab Malaysia juga sedang bergerak. Kita ada Johor Singapore Special Economic Zone yang baru dilancarkan. Kita ada pelaburan besar dalam sektor chip semiconductor. Intel, Infineon, Texas Instruments. Mereka semua ada di Malaysia. Penang dah lama jadi hub elektronik global. Dan kita ada kestabilan politik dan undang-undang yang kadang-kadang kita ambil mudah, tapi sebenarnya ia sangat bernilai untuk pelabur asing. GDP per kapita Malaysia masih jauh lebih tinggi dari Indonesia. Kita sekitar USD 12.000 berbanding Indonesia yang dalam lingkungan USD 400-900. Ini bermakna rakyat Malaysia secara purata masih menikmati taraf hidup yang lebih tinggi. Tapi GDP per kapita itu bukan garis penamat. Ia hanya gambaran hari ini. Arah tuju itu yang menentukan siapa yang menang dalam jangka panjang. Dan arah tuju Indonesia sejujurnya menunjukkan sesuatu yang harus buat kita di Malaysia
lebih berwaspada dan lebih bersemangat pada masa yang sama. Bayangkan ini, pada tahun 2045, Indonesia nak raikan 100 tahun kemerdekaan mereka sebagai negara maju. Visi emas 2045 namanya. Target mereka adalah masuk dalam 5 besar ekonomi dunia dengan KDNK yang dijangka USD 9 triliun. Ini bukan mimpi kosong. Ini ada pelan, ada budget, ada pelaksanaan yang sedang berjalan. Malaysia pula ada madani ekonomi, ada Kafidusustusu Tuti 30. Ada pelbagai pelan transformasi. Tapi pelaksanaan adalah kunci. Dan kita semua yang hidup di sini, yang bayar cukai, yang hantar anak ke sekolah di sini, kita semua ada kepentingan dalam memastikan pelan itu bukan sekadar di atas kertas. Jadi apa yang kita boleh buat sebagai rakyat biasa? Pertama, jangan takut untuk buat perbandingan. Melihat kejayaan jiran bukan bermaksud kita kalah. Ia bermaksud kita belajar. Orang Jepun belajar dari Jerman selepas Perang Dunia Kedua. Korea belajar dari Jepun. Dan hari ini Korea ada Samsung, ada Hyundai, ada BTS, kalau kamu nak masukkan budaya sekali. Kedua, sokong produk dan syarikat tempatan yang betul-betul inovatif. Bukan sebab patriotisme buta, tapi sebab duit yang kita belanjakan membentuk industri yang membesar. Ketiga, catatan ini yang paling penting, berhenti anggap Malaysia dan Indonesia itu rival. Keduanya boleh menang. Rantau Asia Tenggara yang kuat bermakna semua negara dalam rantau ini ada kuasa tawar yang lebih besar di mata dunia. Ingat tak tadi aku cerita pasal IKN, Ibu Kota Baru Indonesia itu? Ada satu detail yang aku simpan untuk sekarang. Antara syarikat yang menang kontrak pembinaan di sana, ada syarikat dari Malaysia. Ini bukan persaingan satu hala. Ini saling melengkapi jika kita pandai memainkan peranan. Jadi, adakah Indonesia meninggalkan Malaysia? Dalam beberapa aspek, mereka sedang bergerak lebih laju dari sebelumnya. Nikel, teknologi, ibu kota baru, pertumbuhan kelas menengah yang besar, pasaran domestik yang tidak tertandingi di Asia Tenggara. Semua ini nyata. Tapi Malaysia bukan berdiri diam. Kita ada kekuatan kita sendiri yang telah terbina selama puluhan tahun. Infrastruktur yang lebih matang, institusi keuangan yang lebih stabil, tahap pendidikan yang kompetitif, dan posisi geografi yang strategik antara dua lautan. Apa yang penting bukan siapa lebih laju hari ini. Yang penting adalah sama ada kita sedar apa yang sedang berlaku di sekeliling kita, dan sama ada kita bersedia untuk bertindak balas dengan bijak. Dunia tak tunggu sesiapa. Dan jiran yang dulu kita pandang dari atas, kini sedang mendongak setara dengan kita. Itu bukan ancaman, itu cabaran. Dan cabaran adalah cara terbaik untuk sesebuah negara tumbuh. Kalau video ini buka mata kamu sedikit hari ini, kamu udah paham kenapa cerita macam ini perlu diceritakan. Tinggalkan komen di bawah, apa pendapat kamu? Adakah Malaysia perlu belajar lebih banyak dari Indonesia? Atau adakah kita dah cukup bersedia? Aku nak dengar pandangan kamu. Dan kalau kamu rasa kawan-kawan kamu perlu tahu tentang ini, kongsi video ini. Bukan sebab aku minta, tapi sebab cerita ini lebih besar dari kita berdua. Sampai jumpa dalam video seterusnya.